dan hai semua. Hari ini kita nak bakar, jadi panaskan oven. Kita akan bakar biskut kacang. Dalam bahasa Swedish atau Sweden, kita panggil Nötter kakor. Nötter bermaksud kacang. Kakor adalah biskut dalam bahasa Swedish. Jadi, mari kita pukul mentega dengan gula terlebih dahulu. Kemudian campurkan serbuk koko dengan telur. Pukul sebati sekali lagi. Kemudian masukkan tepung gandum dan baking powder bersama. Hancurkan kacang-kacang tersebut. Ambil loyang pembakar dan kertas pembakar. Lumurkan kertas pembakar bersama mentega. Ambil dough dan ratakan.
Kemudian taburkan kacang-kacang yang telah dihancurkan tadi. Sedikit hiasan atas tu. Kita akan bakar untuk 15 minit rak kedua. Sila gunakan timer. Biskut pun dah siap. Potong kecil-kecilan ya. Enjoy your tea time with Nötter kakor.